Best juga stream kedai yang kelak dah. Selalu senang dengan movie ya, sah. Dia toggle apa? Toggle HUD off dah sah. Ya, siapa? Ya lah tak. Still check trying to see. Pian masa tu PND oh, boleh jawab. Steven aku pun pun sedar tau. Tadi ada nak cerah. Sedar, my one sedar. I think I need to pula baru lagi. Jap. Cepat lah yang main.